kilang sa nong ko kilang sa nong ko sa kilang dali bi kilay ti ko kina relationship eh na bi kilay ko eh siya ni kanilo eh kanikawa sa kanindra sa kanbiokan eh okay ko ako kung chino ti suray to return to world tambu na bukan kini ko karaw eh mambale na ni ko tama se bukan chino ko malkay ngono ba lubi di kuma di mar gulu choni ngono tabu ka kini ko takla ba ka bi kini ko sa sa chuma eh wasi ba to chuna world tambu Kaya, mendarat di kiri, jauh itu saat kita nampak laut tamu, kita jauh jauh jiko. Kepapa, kepapa bos bikin tu laut tamu, bos akan melakukan tak kita pakai tekla. Kepapa kita tu bunyi dengan melakukan tak kita pakai tekla. Saya bos bikin tu laut tamu, kita bintu tak apa. Donya nang lumbo. Kita tahu timba kami tadi cisu, yang mati baru beli kecuan. Kepapa bos bikin tu cisu, panganggo cisu. Rot kalau sambo kalau melakukan, saya kos kerana. Saya kita tahu cuma lawan di Moses. Waktu boleh sila tamu, muriango sabo donya lompat di kulu. Kita balik tu nak tambah kalau tu indah dan tu tambah kena, ya tak ada kita tular kita nak lawan. Kita balik kita tu sirin tu lo kita di pasal kita tisu betul sirin kau ya. Kita tu sirin tu lo kita tu di pasal kita Moses ini tu Indonesia. Kita tu tular kita tu di pasal kita nak lawan. Nah, orang tamu kita balik nama yang nak nak kena, buat kita kila. Kau ya? Okay, tu sok kita tu eh. Raja lawan sini orang tamu. Okay, kita nak lagi kita biar lagi kita bawa siapa kerua, eh? Ibu tamu siapa tu lo? Apabila kamu tiga mo, wasi bawa tahu, biarlah lagi wasi bawa orang, biarlah lagi kita wasi datang ya. Orang biarlah lagi, orang biarlah lagi, biarlah kita makau ya Moses pasal Allah gua menolong bulan berapi, masih naik. Biarlah lagi boleh Yesus. Ya Moses ya, biarlah lagi kita kena kena Allah, apa yang mungkin ni? Ada tak? Tak serangan apa nutup apa yang lo? Kau serangan bila kau lo menipu nutup apa yang lo? Mau serangan alami apa yang lo? Kaki tak apa yang lo? Tamu na Lala ko siya tambo na buka, baka yan mo, dami siya nga, baka yan. Eh? Moses, yung Moses, yung nga masang lakit ko may kinahitipit mo lakit kaya nani, riba mo na naboso ko yan. Yan lang doon tayo na profit, yung pagkati kayo, nalang ko may kinundumali, wa? Para profit ako, doon yung rongodi ko yan. Kaya siya nga rongodi ko yan, yan na pagkusay. O kung ba, malakaw po siya ko, nabiyo lang tinitin. Chisu, na profit yan, yan isaya ka mo, Chisu, sa gamituna ko, na nalawa ko yan. Riba mo ko yan. Kendo bawa kembali Moses, so Moses itu kunci untuk kau ngan, apa itu? Kau balik. Oh Yesus sakit ni bola, kau lebih alat itu bukan, non lebih alat itu kau. Biar alat itu makan di Moses, biar alat itu bukan Yesus. Kau lebih alat itu bukan Yesus, kita kesinjir orang, kita kebelus, kalau biar alat itu Moses, saya awal itu, eh? Dan ni malam di Moses, kita mula alat itu. Ini santun yang alat itu, saya tu kira itu lebih sah. Mana bisa ya, mana pakai ya, mau biar Moses, eh? Kena kena lawa, kena pakai ya, eh, orang lawa alat itu. Kau berapa? Orang mana pakai yang mana kita pakai lo? Kau tak kira nak suruh kau duduk kalau kita makan soal cerpap tisu. Kau berapa? Mana lo pakai yang lima sih? Kau bisu kira lima puluh tak? Bisu kira kau begitu kira suruh buat mana? Kalau lima sih sih kira lawan tisu. Mana pakai yang kita pakai lo? Kau duduk suruh kira kau duduk pop tisu kira nama kau salut. Pop tisu kira tisu. Yang apa? Mana lo pakai yang bisu kira kira lawan pakai yang tisu kau dah suruh buat kira. Eh? Kau berapa? Kalau kau kau tidak kalah kira, kira mana lawan pun itu sulap kau yang. Kau tiba kira enam puluh tahun, kalau ni Moses saya kira enam puluh tahun. Eh, itu rawa. Right, cepat cumi ya, biar nak barang untuk mai ya. Right, tu tosok. Right, go. Exodus itu orang lawan ni Moses ya, ada tak? Okay, right zaman dia kira nak kah tu guna nak kalau biar Moses siang sering dia bikin dong kau bos kira. Right. Raja mandang apa tu nak kalau Moses sih? Sota. Let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Right. Yo. According to all that I show thee, after the pattern of the tabernacle and the pattern of all the instruments thereof, even so shall you make it. Right. Gua nak kalau sih nak kalau Moses kena kena lawan. Nak kalau sih tu masuk hotel, kalau pasal lawan, eh? Dongnya nana masuk kopi Moses ya kalau tengen tu tunggal sih sih si kelana keluar tunggar tu kopi bunyi bikin rawat, kopi bunyi kau tu kan tamat jipu, siapa sih nak keluar tunggu, kita tu sekarang tamat, right? Atau rawat? Iya. Rawat nak kau tu nak kau nak kopi Moses iya, nak tak kau benda nak balik tabu menunggu, ya kau nak balik tu, kau tu sampai tak kau tunggu, kalau ni Moses sih tak kau boleh ramen non nak keluar, eh? Melti kau kina, elakin ramalu, merdu bingkar bikin serasa kina. Mereka nak kaki dengan kau siapa kata kita lebih kopi Moses nak kena tertara nak kena length nak width nak height nak depth kaki dengan, eh?
me exek serang aku ni lem selila ye me baka na baka takar kar ni vale ni kelo ya me baka na baka takar kar ke mala kata kamu bose se en na baka ta kana kanjira ko ngai muri mai ye ar tu se ta kam do ni tu na baka takar kar ke na baka takar kar ke ni ya ya ke na do zaka baka kina ke mo bolo moses ke na ngau me la kam tu ko ni baka takar kar ye na kanjira se berango Kero, right. Bagaimana katu roka? Ya, nama lu sorka mambalin. Dona balik serang atar lelina, mena do lakso bikin one serau, mera sota kina na bingeran, merangkaran gua kina. Kero, kaya mambalin, dona balik lu tetar, aku ane lako mekin, memindah mekina. Ola bingeran abi gua kina rune sirin. Rako terkin rune soro, kau terkin rune katini, baka ortu nan dibayar tu kena bete, kaki dan gua mena lakso mumai. Kero, oke. Kalau balik soro terau, kau ya bangok kini rirai. Saya rida, go, mana boleh sor, right? Kena nanti boleh lontu nongol ni kuah, do bangko, kita stay di dah, kita kami bi batu kuah, meeting kita ke, eh, ni lawan ni Moses kau tak kami tinggal nongol nongol, terawa, okay, pernah tak go? Holy place kau na, kau na tiada kena mati ni lagi, kena dolar kau nanti bi pun lontu, nak boleh nanti kami kira, kita stay di dah terbaru ni di bangko, kita kami tinggal kita tuan terawa, ya, kita kami bangun buri tinggal. Livai nambete kertu nambete le kurtu bui tabi le lombongo eh kene bali bali go na lami do mati tu mbago arida mati tu mbago lami ombete le bunga eron eto kono nambete nambete tara tu na lami kiko na rutu lawa sapa mati kene kene ra le ko tu nambete le bu pakan dua ondo na baki kene most holy place ar lombongo go yo tu nambete la le ko na kau nero na rutu pakan tambu sol tu nambisi ne ki lombongo mati ni lati Eh, ambil telefon tu dengar orang kotor lama. Yang ni kalau tu tak kira potong besar, orang lain ni kalau mau isi dia lihat tu itu mengo. Eh, si tu dulu lama tamu, tu itu mengo. Terawat, orang, gua ni bagai takar kar, kau tu kau ni bawa tamu gua, kau tu ni ke? Ini bagai takar kar ni balik dulu, okay? Nah, kalau kita kau mikir sisu, obur-obur kau nak tumba. Nanti tu kita besar melamalan ni. Pakota kita nak rajin suwe, okay? Ia kita tu nak ni pun satu ramai nato, kita tu satu rumah kita lama, terawa. Ombete, ia dia ombete. Baru tu ombete kita tu nak dibayar, kita tu. Gori, doa tatal satu ni ombete. Bawa mau kau dulu cuci kira nak rutu rutu nak ketini. Ia rutu kawan ni rutu sama sama, ada? Go, nalawan ni Moses, eh? Itu tu sawah kibat, tak? Right. Kamu nak kena, nak kena. Kamu kau tunjuk masa si mereka rasa lah, mereka nak kaya tu nak kuat. Kau malam betul betul ni kau temu kena lami, kau nalami. Okay, tu mati ke? Kena nak kau usah ke? Lama serung go. Eh, lama serung go. Mereka usah kena. Bagai tu nak dengar baki. Balik kena nona ini balap balap dah naik sini lagi membok. Eh, okay. Naik sorok. Kau bagai tu nak lagi biar terima kau. Naik sorok tu teracung go. Nanti di belakang lagi, belakang cuma kau beli tunggu tu sekarang cuma nombor CC. Right, kau tengok, kau tengok tumbah, pakai nasi sorong kau, kau pakai tarik cunggu, kau tarik cunggu, tumbah, nasi sorong, kau tengok kira kira apa mati, tumbah, kau nasi sorong, right, kau mana? An altar of earth thou shall make unto me, and shall sacrifice thereon thy burnt offering, thy peace offering, thy sheep, thy oxen, in all places where I record my name, I will come unto thee and I will bless thee. Right, kau tengok lah kau tunggu kira apa mati. Moda kaba biya unai dah moda beli sorong geli, ada tak? Kaba kata borokina nana mui sorok kama, kena mui mandra ini bibi nak kati. Runa kama kata borokina, ay sorok kama kena mandra ini bibi nak kati. Runa kama nasipi kena bulu makau. Runa ngoko kata borokina ni sorok kama kata kena bibi nak kati. Kena bimbo kodi ni bawa benda, kena kaki tengok. Enak sana kita ngah kau salisi meda bukina nada tu. Lepas itu, korang ni sintar bawa betul lepas itu, lepas bawa tambah soro. Lepas luar sanding takkanlah kelau, nanti takkan kita bawa tambah soro. Ada tak? Ya kita tu ni kau dorang korang tu lepas itu, dorang korang lepas itu. Kena sana kita kau selisih kita kena kau nalar kau kina, kau nalar kau kina beiko, kau bawa kolong tibiko. Ada tak? Yang mana? Aku ni bawa tambah soro, bawa tobi moses, bawa tobi bawa nak tulu. Eba kata umpama ibu anak tu ni zakat ni buat anak kaki, mereka ibu selalu cuma kan ibu saya sih, bukan besar. Bukan tengah kena sipi kena bulu makau, mereka, okay, tosoi, amat tak, right, go, ame,
Arida? Ame ata bata ki bro kama? When a ruler had sinned. When a ruler had sinned. Ata kelo abi di ni sabata ka ido na turang asi ido na bilutaki. Arida? Arida lo sin bimbingo. Iyo? And done somewhat through ignorance against any of the commandments of the Lord his God concerning things which should not be done and is guilty, or if he sin, wherein he had sinned, come to his knowledge, he shall bring his offering a kid of the goats, a male without blemish. It is a sin offering. Right. No, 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 Kau nak berdua, rontui bata kira-kira tak kira kina. Nah sin offering, saya nak ibal bal dah, kena ibal bal tu dong. Kau bapa ni bapa tak kira-kira ibal bal dah, nampak? Nampi. Arah itu? Okay. Metangan. Arah itu? Kau ni bapa tak kira-kira ibal dah, saya bapa tak kira-kira kisetan. Eh? Loko yang rula. Oko bisa ibal bal dah. Tuh rawa? Kau yang rula head sin, eh? Kaya mo pala ko na nung ipakatakil kila kendo na rung lang parol na. Yan ang kinakaroon na ba mong kartak, yes? Okay. Go, reconciliation offering. And one lamb out of the flock, out of 200, out of the fat pastures of Israel, for a meat offering, for a burnt offering, for peace offering, to make reconciliation for them, say the Lord God. Thou shalt daily prepare a burnt offering unto the Lord of a lamb of the first year without blemish, thou shalt pay every morning. Right. Ame na ibal bala da. Arida? Na lami na yalo to don. Ema ba sa beba ta kile ke bole ni setan ke na bole ni jisu. Eh? Right. To so eh? Okay. Na besa o ni bala ni baka tambo soro. Ko ba tambo soro ko ta ka bati mo Moses. Ko ba ta kile. To rawa bongo. Tulis tar ko na ngo ba tambo soro ngo, yo kena bale. Boe, kau ya menatap kepada kita. Sabi sau, right? Kau makan sabi sau, romo tak? Right? Sabi sau nipa tambah besar, right? Go. Nah, kau nama sabi sau, kau tidak sangat cuci kira. Kau bukan dapat cuci cuci na, right? Bila kau dapat kira, kau nak sabi besar kita ada mau cisu, eh? Alat cuci makan tambah besar, cuci makan tambah besar. Nihon ada sangat mikir cisu, gua mau sakit tu kau cisu. Jesus answered and said unto them, destroy this temple, and in 3 days I will raise it up. Then said the Jews, 46 years was this temple in building, and wilt thou raise it up in 3 days? But he spake of the temple of the body. Sabos ko Jesus kakabiran, do tara kana palengo, kau nang tara bago tinat bungtul. Nindo na kasala ko mungci, mungci Jesus salah was na ako man. Ko silong lamur wa. Kesa tulog kami sa talaga, kesa ako tisera kinan. Eh? Adaba na po na talaga ka kina, adaba na po na binakata kina ko may bisa, wito ko na po na simba of Italia. Eh? Right. Tulong din rin, adaba na po na talaga kina. O kwa sa tulog nito, do talaga ka na pala ko, kung nakakay talaga ka talagang doon ko, do talaga ka na pala ko ako na temple, eh? Temple na ba? Kung go. Go, eh? Go. Sa tulog kami sa talaga, mato ko alam ni Moses eh. Bisa tahu betul kami tahu lah tema balik. Mose sih kena nana lawak, kena nana balik. Saya tahu lah kisah pakaian. Oh ya, untuk tahu tahu lah balik pakaian. Betul nak kau ya? Mana pakaian kita pakaian? Oh, right. Yang namun betul nak kau nak mosa go. Sama betul nak kau ya. Enangai kaya bila kecut dia. Ia nak balik sah pasti kau kau nak apa? Memang. Okay. Rokat rokat tu dia 46 years was this temple in building. Wah, kau tu tunjuk tu. Itar tengah. Eh? Pasang kau nak embati,
Yo kwa ni tuno kwa gaba tuno kwa. Tono wale sina. Arela? Adaba kene mbale mbale. Yano na 46. Nambalabu ni ndo tarto vallotu. Soro ni lima chinemba ke vallotu. Nalani mosese. Yo kwa ya nana daba. Vallotu no kwa ngoo. Kwa kene ndu ndu yi. Arela? Ndini tenis wano kwa. Mate mbulu tu dektare. Kwa nungu mate yiku nivorda. Kwa tutu la krema kasauchi. Ngoo na ndini tenis. Toro? Quando não vou quanto no 46 você a destruir tá com qual? Terá? Quem vai vale? Se a destruir tá com 46, mas a terrena não vale no torno de cima. Então o que não entendi? Quem vai vale? Mas na 46 years, se a terra aqui, se a terra está lendo não vale muito pouco 3 days. 46, 3 days, o que não entendi? Arrega? E agora o que tu não quer no qual? Ia, na vale sa vosta koko kwa a? Emona, ngo. Mate mbulu tu dektale, ngo. Kwa kisava mureiko, mate mbulu tu dektale. Satero? Ia. Kwa kutula kini mata sawichi? Sa tungarao, sawichi. Sa sengatai, lukunia sa sengatai na nombali. Kukunia kilami na kena proses ngolo na kutulung dan temata. Ya, na kulungko bakal lawa, kini mambali, sa sengatai nengi tiko kwa na vale ngo. Papa Sirkono, saat itu apa yang nak balik go, weiko. Pada kena tunggu sini. Tahu? Yang paling dua nak balik lo tu kau dah kena tunggu sini, mesti kau weiko. Kau saat taro tu nak Papa Sirkono nampak saat destroy. Okey tu saya kembali sutak. Tu saya sini lagu tarik kena balik tunggu sini, ha? Tu saya kembali tarik kena balik Papa Sirkono. Nampak? Atau tahu? Quando anda com isso tudo que não vale passo com na máquina está destruído e aquele tu não lá porque tem muito nunca isso é isso isso está destruído aqui tu né right que nem vale vale virou um go que é para casar hoje para vale que lo a dar o turno para que vale que é sair turno vale go ou de melhor potar vale go tá matá tá matá entera e eu digo que sair chegou o momento que isso aqui está terminado nem vale que lo ou de melhor não potar nem não vale. Tahu? Ya kita tu sambil travel go, tu ni tujuh lama, tu tu mati, tu sambil kira-kira tarik ni kosan go. Ya kan, mana kita turun kosan go? Iyo, awak sambil kiri-kiri pun dah mati ni sini kau kira. Kebab kita ni mati, orang mati lah. Ni kau ngarang apa? Ni kau apa lenggo? Ini satu ni kau ni normal, kita satu turun, kebab itu ni temat sedap. Oh, kalau kebab nak tak ni normal. Kebab temat itu ni kalau kebab nak tak kau ni satu kau kira kau. Eh, ada peradaban dalam tempat balik itu, eh, yang mana buku ni buni dan tulis tak kau nak kami dalam tempat itu kini, nanti lagi nak ke dia lah tempat, kontrol cenggoh, eh, kena dulu, eh, okay, kita tanya, right, go, kamu tahu go, go orang kelapan di tepi dalam sirup nampak sorok, ya. And the sun was darkened and the veil of the temple was rent in the mist, and when Jesus had cried with a loud voice, he said, Father, into the hands I commend my spirit, and having said thus, he gave. Asa pagkumbuto-buto ta kina maten singa, asa seru na latini, waliso, sa seru ko sauti, sa destroy sila na. Arega, sa seru ko sauti sa certain ninyo tela karin dakilo mongo, sada, sa seru ko sada, patetam bumuto ninyo tela kapabinata, yaki sa kasi sa pagtatanong ko sauti, eh, kasi kan kira ko domilo buo. Aku ambil sakat sa keseru sa ramin roti nampet sahut jambet lebih baik, eh, right, boleh. Behold the Lamb of God which taketh away the sin of the world. Satu nombor satu lagi, which taketh away the sin of the. Kemana boleh behold the Lamb of God? Di mana Lamb? Oh Yesus, arahnya Allah itu Yesus. Ia di mana? Setan. Oh setan, kau yang apa? Kau yang bala-bala tak? Kau yang rula? Eh? Ibu rumah kau? Arahnya? Right? Kau yang sakut tetan ina, ibu pun tak kawan bala lami, nanan raga kau kute terbang terbang roti suna lami. Eh? Dorawa? Right? What not to? Kau kau bisa kita racu kau kau turun kena. He is Lord of heaven and earth, dwelleth not in temple made with hands. Ya. X-17, 24, 25, lagi mata setua ngomong nol tam, ke X agak nol tam. Kenapa? Nol tam sahaja saya begitu tu. Nol nol go, aku sahaja cincu nol apa? Yo, aku sahaja nol tam.
Satura nang aku kuya, melemalang ke, kalau aku melemalang ke pura-pura, aku curang kina. Yang saya tidak rula, pura-pura nak. Begini belum tempat. Asal saya niki kok enak begini balas di soro sata ke enak? Lima. Abi balas sata kena di nang alam ni deh. Moses. Moses saya tiko kina kuya. Ia mau saya niki tiko kina pun nang alam. Di sabor lagi, saya destroy tak, go. Sa desfetaki, sa burlaki, kaya magdibo sa nang tambo, sa siyang niti ko na pamibala sa hapa kanaling. Sa dun. Right. Kaya magkito tuginaw tan siki, nang unaw tambo mo. Kaya magkito sa... Right. Saya mamagalati kong tanga po sa nito, eh? Okay. Ano ko pa rin na? Pula na mga tuki na. Tatake. Tatake po ang tama mo. Nang dito tayo lumalang. Isa na lumalang mo. Eh? Tatake po ang binibinaka. Una naman, kaya tingin mo masu. Tito mo tanda ka pa binibinaka. Doon ka doon tayo, na tanda ka lang, da pa binibinaka tayo ng mula dito. Eh? Bakit na ka doon, binaka tayo, da pa binibinaka tayo. Sa doon mo nga. Sa doon nga, da pa binaka tayo, kaya baka na naman. Eh? Bara ni siya tayo, na siya binaka tayo, da pa binaka tayo na kalupo tayo sigila. Doon rawa? Okay. Noong ko pala, naman rin na tamat. Sa mata sa tungo binaka. Eh? Right. Go! Neither is worship with man's hands, go. Though... Are you there? Neither is worship with man's hands. Are you there? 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 As though he needed anything. Yeah. Asa siya talaga, hindi nga rabi na linga ni tamata. Eh? Nagkataka na linga. Eh? May baka, ang buhay ang buhay doon na ka. Yan ang parang tutukir-kir, baka nga ang buhay doon na ka. Alam mo, siya ang buhay, baka tutusap nga ako. Nakalak tiga bitu suka lima. Ada kerana apa? Mereka memang kaya membawa yang ngebuah itu nak. Eh, sini nak kaya yang ngebuah. Saya tidak nak kata dia perang. Dia kasi waktu ini nak kata kami yang ngebuah. Eh? Ya, kita tu sakit tarah ban lo tu. Bapa ni kelau, tu tu soli. Laka cuna soli. Laka cuna, apa lagi tini. Nah, tini ni sudah kita tak kutu tak kutu yang minta untuk kira-kira. Ada tak? Ya, kalau tak betul, kamu yang ngebuah kira-kira boleh? Asyiknya, dia kaya tak, karena malam kita buru-buru. Eh? Ni sa sulit na ako kaya bi kaya nakita ng lambula kaya nagyaw kaya nakakita kaya ng sulit mo taka mo kaya. Aren? Yun sulit mo kito tusa kita. So tukir kira talo na katalo mo doka. Akir kira ako sinu kalo tukir kira sinu doka yung buwan. Aren? Kaya mo nakakita tuto doka mo tungo baso li tungo eh eh tapo eh sinyanga eh go sinyanga eh go sinyanga go sinyanga kaya ba balik nasa pa kaya. Eh? Ada tak? Kamu balik. Siang ni yang aku ada nak kah? Tahu tak? Right. Odeh saya tiba nak balik saya terlalu dina. Ni saya sinti bukan cisu. Itu tu saya tiba kau. Eh? Nunggu balik lemar kata mata. Eh? Eh? Kalau tu nak he is the Lord of heaven and earth. Dwell not in temples made by men. Eh? Asal saya ni tiba enak bimbal saya tak kena dina. Kaya mo sa sinchikin na sa siyang nga, sa siyang nga, sa siyang nga, sa siyang nga. Eh? Kaya mo ka sa siyang nga tiko kinokoya, alright, nataro. O de sa tiko na mga sa tarnalingan sa siyang tiko kinokoya. Alright. Go. Turo ito sa rin go. Now we beseech you, brethren, by the coming of our Lord Jesus Christ. Yeah, ito sa mga musutikin doon ang biyokain. E nabuko nino na lako talimay na nandaturang ako. Right. Abi, mamamasun tito ka mga apostol, nananabaka raw na nalang sumayin. Sini sini ni sudu, siapa ni sini mati, siapa ni bulu bau, siapa ni situ nak tuya, nana nak bakar awal le sumai, iyo. And by our gathering together unto him, iyo, that you be not soon shaken in mind or be troubled neither by spirit, nor by word, nor by letter, as from us, as that the day of Christ is at hand. Let no man deceive you by any means. Right. Let no man be deceived by any means. Meka ko ay nabuko ni boss niyalo. Eh? Sa natutuko sa nabolan baka wikito, may baka sabol. May kako sa rendua, ka may baka sinikin mo daw kinindo na ka. At ang baka sinikin natutungo? Ngo. Ngo, wa baka sinikin natutungo. Ngo. Haray na? Nyo ko sa talaga kawati, may tuntalutun na nga sinuloto, tartali. Atas diwajib. Yo kau muda kan satu orang nak satu nak usah sih cukup kira sahut ya. Makan sahur ni Moses sih. Eh? Nunggu lawa. Go. Stolen singa. Baptiso. Eh?
Okay, sa kasi ko, sa out sila nga. Yo, gaito ko na tayo tungo kasi lo, may metal tal. Kaya mo ito sa talindrenre, kaya mo ito tayo tayo kilang mo, ito sa sin. Talindrenre. Yang itu salah, kok itu tuh tuling darah, apa kota mata lindan dari tulung mengu? Itu tuling itu kok cukup mata lindan dari? Eh? Kemang balik itu satu kok cuma sinofrin, warna rula. Iya. Eh? Right. Terawa? Oke. Okay. Mengu? Yo. Let no man deceive you, verse 3. Let no man deceive you by any means. For that day shall not come, except there come a falling away first. Right. You know, like I told you, you go. Let's be very similar to Rango. We don't know where the sun is. Okay. Let's talk about. Let no man deceive you by any means. For that day shall not come. Let's be very similar to Rango. Except there come a falling away first. Ada apa? Ada terata yang dulu dah berlalu. Eh? Iya. Right. Tu sahaja yang terbaru kita kau turun tunggu kasih. Falling away first. Kau balik. Sahaja kita kritik itu. Sawo tia ke sa pate kele bikin mundungo nan rata ka waktu mena balang kas bikin buru-buru taru menut falling away ya eh bakal kena terbuat that man of sin be revealed the son of perdition kira kan mo mena orang tinggi mundu rata mate ni baroka are de gua me patilom setan terau lo tunu kita ro mena nasan son of perdition patu tunu man of sin be revealed the son of perdition. Amen, amen apa tak kita lupa nak? Terus, kita turun kita turun semua malu, turun kita kau ada ruang bo, ada tak? Engkau sambil baris tinggi bikin mundur, bo makin tu sapa petisu jadi baris tinggi bo. Namun kita tu sebelum petisu kita sini dan baris tangan aku lumbu. Terus, kau yang nak bulu kita tu nak beli kita ni boleh tambah bo malu, tunggu lagi orang anak petisu di cisu, kau boleh tambah bo. Kita makan dulu kita bikin asal, sini akan cuci bulu. Saking itu gunung kau bikin tu, dulu aku nembung bulu, di batak kila nak kau bikin tu, nak kaki rendu sih cuci kila. Terau, konggo eh, right. Kau yang nak itu tu teracina, teracina. Dia mundur aku ini ibu boy, tu satu seru nom. Bo, sahabat yang sering bikin tu, nak bulu dulu aku ini boy. Mundur sih kila, nak mundur besu gitu kila. Konggo eh, falling away first and that man of the, konggo, apa? Who opposeth and exalteth himself above all that is called God? Right. Apa tu netkina? Pagkala tayo madali na tapos mula, alubin niyo ko sa'yo, kuya sa Davorata, asa do baka lebu-lebu ko, may usibi na kaya nakakita nga sa Bakoto kay me, yan na muna, tunta lang tunang kasi. May, tunta lang tunang ko. Eh? Kaya na rin na bimbo na ito, kung hindi na nakakatong ba? E ruwa, sa ito, ito do ruwa nga. O di nakakatong mo, o di nalako ni ke? Kenda. Alright, orto nila kami berto. Kira tu dong gunung-gunung buru binak sertunga karena maruana binak sertunga, eh? Betullah kalau ni bapak sunda nama bertuah lelna, lu semua siapa kau mai? Betul lindar terlindar. Kau lindar, ini tu tamat tiba nak itu tunga, ya mana? Itu tunga go, kau kena go, eh? Ada apa? Okey sando perata asal bapak lebih kau mai, bos kita kena kakek tengah sabo tak kau terlupa sabo lebih kau, saling butam lagi. Ia dapat ni Moses ya, dapat tabur ni Moses ya. Terus kita kita dapat orang tu mai ya, eh, right? Go, dapat tabur ni Moses ya, go. Di rumah ni nak go, betul ya? Uli di rumah ni kita nak keru, ni Moses sih. Hari tu, kita belum betul ya di rumah nak go, di rumah kita nak keru. Ya tahu tak lama ni kau saling tu nak tu mimpi. Mereka ke orang sakit keru, tak boleh beli kau mesti sakit nak keru. Terus, ya kau tak kita tu menolong tunggu. Terus, kalau ini pun tak mesti ni dah lah. Saling balik balik kau, saling turun mila. Kau ada lagu turun mila keluar. Enak lah ni Moses. Eh, right. Ada pasal itu untuk cerita. Eh, atau apa berada? Right. Kau minta kita teks lebih kian dah. Asal balik balik kau, mahu sih dah kena kaki tangan sahabat kau kau meh. Kalau sedang geram. Ya. Sedang geram. Sedang geram. Sedang geram apa? Kau turun mila ke? Kau nona butu. Tapi dalam tapi nak kereta menikah lelip. Telingunau. Telingunau, kau cuci buat sangat lagi cikgu. Atau kau apa kau? Pasal sinuang. Yang mana salah pendisir? Pasal sinuang. Eh? Kau teman lagi kau. Ada tak? Kita tu terlepas dari teman tu tu. Ada tak? Kau yang nak puna, misal dong kerami. Kau yang mewosin kita kena kaki dengan sama kau tak kau mekelu. Reverend. Eh? Di sini tu termindo reverend. Eh, pastor na si brother. Right?
Io ho sa rebre. Ma rebre non sa ridi. Sa me vuole tu che la nonna la colo di rebre. Eh? Rebre sa la colo di rebre. Poi mi sembra che la cacca non ha saputo che mi colo. Se non grava sa ti che non coco e la pelle colo. Già. Sare da? O qua sa vuole tocca e me colo. Che vuole rebre. Eh? Poi tocca mi vanno tu, mi rebre tocca. Te vuoi che da tu punti co? E da cacca ti trova il lupo, vuole terrenina. Cosa sentiu che non ci su? Tolo, non mi porti di più do, ni durma ka tu bidake. E ma si si. Sa na poco. Sa reveren. Quando na kelo, ta mole, si ta ka tu no tam. Me o si vi na ka ke na sa bot ka me. Se nda un garabi, tal ni bunau. Eh? Asa ti ko kino poco e na vale ni. Kelo. Ai ya, asa bora ti ko ka me. Kelo. Ya. Ngo. Brother, will you catch you na lesson go na matani ko? Lesson na ko? Sa sa tu na mika no will wala tama. Oh, yo. Ko ndo na ko wala tu mo ni ko na kalu na wala ni kalu tsang ni kapital letter. Iya. Na kalu wala ni kena. Iya. Yo, na ba kasam tanga ni ya wala tanga ni ko na kato sa sa tu ke. Right. Di or na ikaw pa la or na ndo bumaro. Iya. Kaya mo ka? Kaya mo ka ke one spirit ni the weekend dar kanan dulu ni kerumah mama kat anak tu, ne? Ngor relation ngor relation ngor tak nak makan ni pun, tak nak makan makan ni pun, ngor. Bahkan dah bila pas weekend tu nak pulang bila anjir di mana? Pada sa one spirit kan sa one spirit, ne? Satu weekend tu tujuan air, itu tu satu tu kila kila nak kabar dengan teman, ne? Ada makan dulu ni kan? Makan pun tak dibuka kimi tu nak pulang bila weekend tu tu matum tu bawa motor. Odi itu ke? Ia belum ada pesan jadi bikin ini. Iya. Eh? Iya. Sarah itu? Go. Odi yang garabi lama go. Right. Dapat tunai, rasa tunai kau dapat tamu. Saya dah garabi. Asal tiru kita kau kau yang nak balik kelu, ya. Ada? Asal parti kau yang kelu. Go balik kelu. Ada itu? Asal tiru kita kau yang sambil tamen nak kelu. Ada itu? Kena mana balik? Sambil dah garabi kita kau ya. Memakai nak kelu. Kenapa balik? Niat dulu lama go. Iku sangat tu ni kalau kata kita tu bodoh sangat tu ni kalau dia tu sangat tu lama ko. Ia bakal sangat tak apa le sahaja kata tu bibit. Eh? Ia bakal sangat tak nak kesle berita kata tu bikor koro kondo dengan tu lama. Bikor koro kondo apa le lembut tu ni apa le dah? Lutu. Apa lutu? Kita tu sih kalau cara tu setan. Ada tak? Ia rotol lembut tu enggak sih tu sangat rapi ke cebor bunyi. Bunyi kau nak garbat tu. Bisa tak tosu cuci setan dapat kena nana dah. Dapat kena nana ngomongin tosu. Kau sakau tu serang melomel kor, twist tak ada siapa tu nikilah, engkau tu tebor, ada tak? Terawat, right? Iyo. For the mystery of iniquity do already work. Only he who now letteth will let, until he be taken out of the way, and then shall that wicked be revealed, whom the Lord shall consume with the spirit of his mouth, and shall destroy with the brightness of his coming, even him whose coming is after the working of Satan. With all power and signs and lying wonders. Nisa takkan tak apa kamu ni dengan apa menanggung apa sih untuk apa stolo? Ia santu tak robot tiko ngah. Niki nanggung sebenarnya tu. Kamalu nak kau tanya aku kau ya, mata yang nak kau tanya aku ya, enak apa kereta kita bunyi tak kau ya, sabar tak satu nanggung. Tapi saya pun bila kartu profesi terajik, eh? Terau? Oh kau ya, apa harus ada turun dan dia musuh sabit terapi serang minggu harus. Nisa apa retinggal sekarang serang mata bos. Arusa, elle deng nusuna, elle nona bosa. Kapa kau tiada nona nala kau baru lima, saya bicara di serangan minggu. Di baru itu yang go, bos ni kalau nona arusa, lesu menaturan. Cikit dengan go. Sama kan nona kata kesetan nona nala kuma ya sakau kulle, kira nona kata kil kil kira bicara boleh lasu, bila perlu mesti kau takam cukup kau. Ni kalau kau baru itu kikina, laku mana bos ni kalau kau laku cukup lesu nara menaturan. Kau ya, begitu tu kau tunjuk nona dua bagar rau. Satu turan nona pun tunjuk nona dua bagar rau. Ya, go, betul go. Nah, pada tekinan go, saya bisa menuturang. Yang nanti tu makan sama menurut go, saya nggak mau uas ya. Kau ini bakalan itu makan sama. Dia bakal tanggung ini nopi menurut. Eh, takut warna kita nunggu kue. Right. Go. Apa kata tu nike? The devil doesn't show up like this to preach his damnable cases, yes? Apa kata tu nunggu kue? He shows up like this as an angel of light. Ya. Kau nak apa nak tak kira mibango? Dia guna nak kira nak kau nak apa nak kira kira nak bos? Kerana notu, eh? Tapi kakek tunggu, eh? Sama tak?
Okay. Continue to kaya ito si Goyo. Kaya na ka! E saan nito doon mo sa api? Baka talaga may rasarusa. Hira sa ambes ni lumana na kanina meron bulakina. Akan nilo chisu minda bulakina. Iya, e na buku ni kawo sa talaki na nabi baka talaga mana bayar na kulo. May baka hindi ni kita ni kalas. Kwa mga patuhin ni korkorongo. Hindi sa sibi mga mutan kanina sa talaga doon. Sa kitalakala mo nabi baka talaga mana na kulo sa kanina. May nabi baka mutan din kanina. Kaya ba balik? Aga ba nakatuhin ni korkorongo? Dilusan. Lalu apa salah tuan cuci ke? Mo, strong delusion. Patutnya apa? Biko kau sange mambo tu Cina, nitip kita nak kerumah tu kita bisa terapkan tu. Kita sih kelas cipu. Iya, enak buku di kau, satu lagi nana biko kata lima, nabi rana kelu. Atau usah apa kata lapan biko kata lima, nanti terapkan tu. Patutnya satu rokok sih juga kita kita lah Cina. Sakit rokok itu buat tu. Nanti terapkan rokok biko kata lima, nabi kita mambo tu satu cuci. Nanti salah sini satu mambo tu dua. Merapkan kan dia, merapkan dia nanti Cina nak apa? Nak kalah, so dia nak kalah. Setan, atau menurut gua kalah su, gua kalah su tu, gua kalah su tu. Jadi kan, memang kan dasar karena dasar aku cina mah, nak kalau senang sanggai, kau tak tahu mana elon bivo kata lain mana, minta pangan bau seti gua dikaji dan gua kalah semua, dilusun. Jadi kan, terawa, okay, ya, laku mertua kita tahu tahan terus yang tu dikira, lagi yang orang tu tahan dilusun, terus yang dikira. Gua apa kalau mana pernah kalau memangkan dia nanti kena kalah. Betul rubi kena koir kena ngah air sah sah ni bukan buat nak kandi lah. Karena sabila kata nak sah sah ni tu dong dibunuh. Gua betul rubi kena. Kau nak tu rubi. Isah sing tiku kena kuat. Torawa, right. Dah buta aku. Dah betul buta aku. Asal dulu kau kaya kena pakai misoro. Karena sabak tadi kau memangkan sebir tanya air sah bivol kena tak kamera. Sabo lain, sabo lain di masuk dan nunggu balik. Ia dosa tak apa me, non rangkaran atau mutaku, go. Apa yang tuan nunggu, go. Pertolong tak mutak, pertolong cuci lama. Dia nasi jen. Iya. Right, apa pertolong tak cuci mutaku, go. Soalnya nanti saya lebih kirim do. Kau pun mutak kau nak kelu, eh nak kelu. Kau pun mutak kau nak kelu, mutak ni lah. Amen, praise the Lord, Go, pasta, I'm going to increase my giving 100% from $1 to $2. Tapi dah, tak sahaja lah aku buta tak, lama belum. Atau belok cuma lama total tak. Go, dua buta aku, nama pakar dua buta aku. Ini satu lagi isu, saya sih cuci nampak saya nampak tak kau dua buta aku. Ya apa nama, kenapa balik? Atau tak kau cuma tu? Jet, kalian mungkin deh, betul tu dua buta aku. Waktu lalu tu memang ke negara. Ibe kena gara, gua kena gara. Gantung tak aku. Waktu Yesus saya sih cukup kena. Waktu Yesus saya nampak dalam mana teman, Terawa, right? Gua, ada gua. Ingo dosa tu apa nutu dia? Ada tak? Ada sahaja tu kira gua. Ada nggak nasi nak tu minggu, Nafasin semua saya tahu gua. Ada? Church was transformed into an occult temple. Ini occult kan? Ini kalau macam ini apa? Terus ini church bu. Church itu tempat. Ada orang mix tak apa tak? Tak tuilah bu. Saya siap tuilah kelar. Bu, tak tuilah mah tak kira bu. Ini apa? Cukup kira nama. Garap kira nama. Right. Nama bilawai. Iku nari bilawai ye. Iku nari bilawai tu tinggal. Kau nama kau bilawai. Ada apa nama? Belum itu kira, enggak. Ia adalah sila nak aku mikir dan lebih temat dan lalu kuku kira bata kana yang sosial sebagai tengah. Enak gaya tikun dan lalu itu buat turang. Sabak itu kuku. Enak gaya semua dibaca mata dan lalu dibi pun okir tengah. Ada tak? Enak gaya tawa sehir ruh aku kau. Memang kan dibaca tali sipi. Saat tawa sehir sipi mebirna. Ya. Pernah lalu tiba lalu kira lalu tiba lalu merah apa lagi kau? Sipi kena meja. Iya, elok kat kori resip, ada dengan lima tahun, kena dengan remawi, enam me, ada dengan remawi, enak ikan itu berada dengan lima tahun. Di laku mai, kukim tu sama kalau ngante kiri temanu, muni rawat alamat itu sama rawat kita nomni, waktu kukim berburu. Gua,